Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel. So pagi ni Zul akan buat review market di CoinMarketCap dan juga sedikit analisis di TradingView untuk kita tengok ke manakah arah pergerakan market. So guys, let's go, kita pergi ke CoinMarketCap dulu untuk tengok harga semasa. So ini CoinMarketCap. So jom kita review dulu. So apa yang perlu kita review untuk beginner. So apa yang perlu kita tengok adalah first ialah total market cap lah. So untuk total market cap ada 1.39, which kalau tengok semalam untuk pagi 1.4, malam semalam 1.3 dan pagi ni still lagi 1.3 lah. So pagi ni sampai pukul 8 baru kita dapat 24 hours punya. So now untuk current time ni kita tengok pengurangan sebanyak 2.91%, which is total market berkurang. So sekiranya total market berkurangan ini bermakna secara keseluruhannya harga coin akan jatuh lah. Dan kita tengok volume, macam mana volume untuk hari tempoh semalam 86 tu melakukan pengurangan. Untuk pagi tu dalam 92, malam tadi dah 89, now pagi ni 86. So melakukan pengurangan banyak mana pengurangan tu kita tengok. Untuk di sini dikatakan dalam 2.17%. So melakukan volume juga melakukan pengurangan, which kita tengok tak banyak pergerakan dah di dalam market. Dan tengok dominan melakukan continuously dropping 45.7%, which kita tahu sebelum ni kita di tertinggi dah 48%, hampir 48%. Macam tu BTC kembali pada dalam 36k balik. So ini melakukan kejatuhan. So dominan pun melakukan jatuhan, which walaupun dominan meningkat, tapi sekiranya market jatuh tu tak secara overallnya dalam market yes didominasi oleh BTC, tapi secara seluruhannya akan jatuh juga, which is BTC akan jatuh juga and then altcoin pun akan jatuh juga. So let's go, kita pergi ke harga semasa untuk tengok apakah berlaku di harga sekarang untuk tempoh pagi ni. Alright, so hari ni price sekarang berada di, untuk Bitcoin berada 33.5k, dropping sebanyak 3.79% dalam 24 hours. Untuk satu minggu 3.34%, untuk 30 hari 7.91%. Tapi untuk tahunan masih lagi dalam positif, lalu 14.31, which kita tahu sebelum ni Bitcoin berada di kawasan 30, price dia dalam 30 ataupun 20 lebih, which is sebelum kita melakukan buran lah ke 64. Kita tengok pula Ethereum sedikit recovering. Kita macam tahu Ethereum berada di all time high di 4.3k. So kita ada dropping banyak lah, which is almost dalam expected tu kalau 30 hari dalam 17%. Alright, tapi dalam tahun masih lagi meningkat, very good. Sebab apa? Masa tu monitor dulu masa awal tahun ialah harga dalam 1.2k, 1.3k, which is sekarang lah stabil lah di 2.1, which is good macam mana. Dan seperti yang anda tahu sebelum video sebelum ni, Ethereum berada di last support antara 1.7 dan 1k. Yes, range dia besar sikit, sebab itulah support monthly. So whatever price dalam 1.7, antara 1k 1.7 sekiranya jatuh tu anda boleh belilah. So now Ethereum sedikit buat recovering ke hampir 2.2k and then berlaku rejection lah, kembali hampir ke 2000 ke hari ni 2.1, which dropping 5.73. Sebab apa? Di chart Ethereum ada satu pattern dan dia rejection lah untuk, tapi pattern tu bullish, tu expected untuk price tu lebih naik ke atas. Kita tengok harga untuk Binance pula. Binance semalam dah pun berada di atas 300 balik. Pagi ini kembali balik bawah 300 dan $288. Pengurangan sebanyak 4.8%, untuk minggu 6.6%, untuk monthly 19.02%, which is Binance ni antara favorite coin juga. Antara orang kata sekiranya anda newbie, anda nak beli coin, anda masih baru dalam tu ni, expected untuk 3 coin ni anda wajib adalah BTC, Ethereum dan BNB. Sebab antara 3 coin ni adalah dalam banyak-banyak tu ni, 3 coin adalah coin ni yang paling stabil lah dalam market. Sebab itulah kita tengok Binance, Ethereum ni akan memang tempat dia. Ethereum nombor 2, Binance ni nombor 4, nombor 3 lah. Sebab apa? Trader ni sekarang sebab tak banyak pergerakan market, so banyak orang simpan dana tu dalam trader, dalam Bitcoin. Sebab itulah kita tengok trader ni berada top 3. Tapi kita boleh anggap lah trader ni sebagai tak ada dalam ni je. So ni Bitcoin nombor 1, nombor 2 Ethereum, nombor 3 adalah Binance. Nah, aku tengok juga untuk jumpa favorite coin, Cardano masih lagi stabil di 1.3. Mereka tahu minggu ni harga tinggi 1.4, tapi all time high dia adalah 2.4 atau 2.6.
Very good untuk long term nanya Ethereum, Cardano. Sebab tu pun masih tunggu je smart contract dia, mungkin dalam bulan 8 atau bulan 9 tu. Which kalau tengok tu pembeli bulan 8, bulan 8, 9 pun expected tu pun Bitcoin pun akan dah start buat recovery, which is cantik lah untuk Cardano untuk meneruskan peningkatan. So untuk 24 hours 2.57% dropping. Untuk satu minggu hanya 0.6. Macam cakap, minggu ni dia stabil harga price, sebab tu kita tak banyak tengok kejatuhan. Tapi untuk monthly masih dalam 2.265%. Alright, untuk lagi another coin, Dogecoin sedikit jatuh tuan, malam dalam 2.5 sen. Nah, pagi ni 2.4 sen. So bersih tengoklah sedikit jatuh untuk monthly, tapi untuk yearly dah pun naik sampai 4.4,000% lah, which is so itu pun sempat beli di kawasan 5 sen tu, mesti stay dalam keuntungan, so tu hold je lah. And then SRP tu dalam negative profit. Sebab apa? Zo beli dalam $1, 1.1 dolar. So now 0.6, which is Zo akan hold lagi. Sebab apa? SRP kan baru ada di kawasan last support. Sama juga dengan Dogecoin, SRP antara 0.4 dan 0.8. So which is siapa yang berminat untuk SP, antara lingkungan 0.8 dan 0. Antara 0.8 dan 0.4 adalah very good position untuk buy untuk long term. Tapi kalau anda pegang SRP return on investment dia lambat lah. Sebab apa? Dia ada isu sikit dengan CIC, isu mahkamah lah di US. So ni Polkadot masih maintain dalam $15 ke $14. So dalam minggu ni tak banyak berlaku perubahan. Tengoklah chart dia pun untuk data dia pun rate bleeding aja. And then lain Uniswap pun untuk minggu ni cover sikit. Solana mana Solana? Okay, Solana 34. Solana ni bagus saja. Tengok untuk monthly dah recovery. Untuk minggu kena recovery hanya 24 hour lah. Sebab apa? Harga tertinggi ialah dalam 7%, dan kita jatuh tu hampir dalam $24. So dalam $24 tu dia recovery sampai 34 ke 38 tu. Sebab tu lah kita tengok untuk monthly dia recovery 11%, untuk weekly 7%, untuk 24 hour hampir 4% dropping. So Solana ni pun tu monitor chart dia. So masih tunggu lagi, sekiranya BTC melakukan kejatuhan, probably Zo akan grab sedikit Solana lah. Tapi itu pun sekiranya BTC melakukan dropping. Sebab apa? Macam kita tahu, sekiranya BTC jatuh, all coin lain akan jatuh. So antara coin yang Zo nak grab ialah Solana lah. Net Zo punya target ialah Solana, sekiranya dapat lagi price. Sebab apa? Zo tengok recovery je kuat, dan Solana juga dia punya momentum yang kuat lah. Then untuk Matic, another small gem untuk Zo minat untuk Matic. Sedikit tak memerasakan untuk Matic untuk tempoh bulan ni. Hampir 40% jatuh. Minggu ambil 9%, 4%. Tapi untuk long term Zo masih percaya, sebab Zo pun beli dalam ni adalah lingkungan dalam kawasan Zo punya buying. Sebab apa? Kita tengok untuk tahun dah naik pun 6,000. Zo expected untuk tahun ni mungkin untuk dia akan cooling down sikit, membuat sebarang untuk support sebelum membuat next running lah. Lebih tahun depan kita tengok ada running up untuk Matic. Sebab apa? Kita tengok dah pun tahun ni dah 6,000%. Tu siapa dapat buy masa yang lower tu, masa awal memang untung lah, dia masih untung. And then so let's go, kita pergi ke chart yang lebih detail untuk akan tunjukkan di chart. So ini adalah kita pergi ke total market cap dulu. So penting untuk kita tahu total market cap. Sebab apa? Untuk total market cap akan menunjukkan kita pergerakan secara keseluruhannya. Sekiranya total market cap meningkat, kita akan tengok harga di coin meningkat. Sekiranya total market menurun, kita akan tengok harga di coin menurun. Tak kira lah itu BTC ataupun coin, kiranya total market cap akan efek kepada semuanya. Now kita baru ada di kawasan bearish banyak. Right, daripada masa kita di tinggi 2.4 trilion, BTC di 65 K tu kena berlaku kejatuhan. Kita ada sedikit bearish pattern. Dan bearish pattern ini nak tunjuk kat sebab apa kita perlu prepare. Kita perlu prepare sekiranya harga jatuh lagi. Sebab apa? Apa yang perlu prepare lah, kita prepare dana lah untuk buy. Untuk macam tu expected kalau Solana jatuh lagi tu perlu tambah lah dana tu, which is ni. So ada target untuk ini. Target ni belum sampai lagi sebenarnya. Tu di kawasan 1 trilion. Okay, dia akan letak je 1 trilion. Kemudian kita tengok pula pun ada satu lagi monitor pattern kecil lagi untuk total market cap. Okay, yang ini ada pattern ni anda boleh panggil anda boleh panggil ascending channel ataupun rising channel. So pattern whatever, inilah pattern pattern bearish. So price target dia sama juga. Right, kita ambil ni swing high to swing low.
expected price ni lebih kurang sampai ni, which is sama, still kat sama price ni. So which is expected tu, sekiranya break kawasan ni, kita akan boleh sampai ke 1 trilion. Now sedikit good news, sebab apa kita berada di kawasan support ni. So selagi price tak break support ini bawah ni, selagi lah kita tak nampak price ni lah. Tapi sekiranya dapat price itu break support ini dengan solid candle, kita akan nampak di kawasan harga akan sampai di 1 trilion untuk total market. Sekiranya price sampai kawasan ni, prepare lah untuk coin, sebab coin akan jatuh, harga akan jatuh lah. Sebab apa? Ibu market jatuh, so coin lain pun akan jatuh lah. Sebab lah BTC ke altcoin akan jatuh, which is masa tu ada potential untuk very good potential untuk buy. Kita carilah coin mana yang anda minat. Macam juga anda nak dapat coin yang cantik, contoh dia macam Azul cakap ni, Solana jatuh daripada $24, now regain balik sampai 34 dah stabil. Kita tengok coin mana yang bila jatuh market dan market recovery, altcoin tu pun recovery. So kalau altcoin tu lambat recovery, so untuk dia fundamental lah tak berapa kuat lah. So which is macam tu je nak tengok dia punya cara kekuatan market tu. Itu kita akan tengok lah semasa price itu jatuh dan recovery, kita tengok macam mana reaksi price itu. So ini untuk total market, so expected untuk jatuh lagi. Tapi untuk kenaikan atas pun boleh ada. Sebab apa? Kita baru di kawasan support dan resistance. Yang kawasan besar ni adalah support zone. Inilah main second support. So which is price masih lagi sekiranya berada di kawasan ni, price masih lagi berpotensi untuk sampai ke atas. Sekiranya price naik balik ke sampai 2 trilion, kita akan tengoklah altcoin BTC semua akan melakukan peningkatan. So which is cakap masa ni adalah very good untuk kita accumulate more coin untuk prepare kita punya portfolio untuk next bulan lah, whatever coin, terutamanya BTC lah. Kemudian kita tengok juga ke dominan. So kenapa penting kita tengok dominan? Sebab dominan BTC adalah merupakan jumlah yang terbanyak di dalam total market. So total market tadi adalah 1.3 trilion. So 45% daripada 1 trilion itu adalah datangnya dari BTC. So tengoklah sekalinya BTC dominannya berkurangan dan market cap juga berkurangan, kita tengok semua akan jatuh lah. Tak kira lah BTC atau altcoin akan jatuh juga. So kita nak tengok apakah pergerakan sekarang ni. Pergerakan market tu untuk ini, okay, kita pun dah break pattern malam. Inilah pattern flag, bull flag, bear flag, which is untuk price tu naik ke atas, tapi kita pun dah break ke bawah. Tu expected untuk price ni break ke bawah. Kita ambil measurement, expected ke bawah ni lah, which is bawah ni pun expected kita ada kawasan ni. So untuk Fibonacci, okey, yang ini expected kita sampai balik ke kawasan kita punya minor support di bawah ni lah, which is kini sampai dominan bawah tu ada dua petanda. Pertama ada bagus untuk Ethereum, bagus untuk altcoin ataupun bad untuk BTC lah. Tengoklah sekiranya market total jatuh dan dominan jatuh, which is semua akan effect crash. Tapi sekiranya market cap meningkat, dominan jatuh, so BTC boleh akan buat sideways dan untuk altcoin akan meningkat lah. So macam tu je, kita tengok macam mana altcoin season, Bitcoin season, antara data di market cap dan dominan saja kita dah boleh menentukan mana yang season adakah yang bagus untuk kita beli, sama ada altcoin ataupun BTC. So lega kita pergi ke BTC untuk main kita punya chart. So semalam inilah 4 hours. Sebelum tu kita pergi ke daily dulu. Untuk hari ni dia ada masih lagi 1 hour, right? Dia ada masih lagi 1 hour sebelum candle baru buka. Dan candle baru ni tutup ni 1 hour. So let's go, kita pergi ke daily tu nak tengok apa yang dah berlaku di daily. Di daily candle bearish lah, which is kita dah melakukan sedikit kalau ini bullish pula, bearish engulfing lah. Bearish engulfing tak apa, candle hijau ini ditelan oleh dua candle merah, which is selalunya kalau satu, okay, yang senang example lah atas ni lah, kita tengok macam mana candle ni bearish engulfing. So hari ni expected untuk untuk candle ketiga akan melakukan kenaikan sebelum melakukan ke bawah, melakukan kejatuhan. So kita tengoklah untuk yang ini pun kita dah melakukan hari ni. So expected candle ni close bawah ni, macam mana kita nak tahu confirmation bearish engulfing? Bila next candle adalah close confirmation dia close bawah hijau ni, which is yang pertama ni belum confirmation, yang kedua ni dia kalau hari ni close ke sini, so confirmation lah untuk price dia tu, which is expected tu untuk tengok hari ni
price tu kan sikit melakukan bounce ataupun dia boleh terus terus jatuh ke bawah. Tu mesti kita tengoklah jatuh bawah tu sampai mana. Alright, kalau kat sini tu kita buat new lower, so expected tu mungkin dia akan buat new lower lah. Sebab apa, kita buat higher high, lower low, higher low, probably kita akan buat lower low lah. So untuk dapat price target ni, tak Zoom pun dah buat satu pattern ni, iaitu bear flag ataupun kita panggil bear flag boleh, ascending channel boleh, rising channel boleh, which is adalah pattern bearish. So untuk price target je adalah kita akan ambil measurement macam ni untuk daily. So nanti tu akan pergi 4 hour untuk lebih detail. Tu expected tu akan dia price tu jadi macam ni lah. Mungkin juga price tu masih lagi bull masih lagi power, dia akan push lagi ke atas sebelum melakukan breaking. Tapi tu expected untuk ni ialah sebab kita pun dah ada bearish engulfing. So expected tu mungkin akan break out untuk minggu depan lah, minggu ni ataupun minggu depan break out ke bawah. So which is expected tu price tu akan sampai di bawah ini, which is untuk tu sebagai investment satu berita baik tu apa, kita boleh accumulate more lah, accumulate more, beli untuk beli lagi untuk masa harga price untuk kita simpan. Macam tu cakap, so investment tu adalah untuk 1 year 2 years ke atas. Tu tak expected untuk tunggu harga tu profit dalam 1-2 bulan. Tapi kalau dapat profit, alhamdulillah, very good. So inilah expected tu. Nanti tu akan pergi ke 4 hour lebih detail. Dan kita tengok EMA juga, ke manakah EMA kita sekarang. EMA dan EMA kita tengok, kita pun berada di kawasan bullish. Dan macam cakap, bila price berada di kawasan red merah ni, possible untuk rejection lah. Macam tengok berlaku sebelum-sebelum ni. Kalau kita tengok lebih besar lagi yang ini, whatever price berada di kawasan merah ni akan berlaku rejection lah. Ini sedikit dan buat ni bearish, bearish engulfing, terus jatuh ke bawah. Dan expected lah, so expected price ni jatuh bawah. So at least sampai balik, kita akan nak test balik 30 ni, ataupun sekiranya break bawah lagi, kita akan perbolehkan bawah lah. Tapi apa yang cakap, kita ada satu pattern bullish semalam. So pattern ini yang tu monitor, kita masih ada satu bull masih lagi beri tentangan untuk bearish. Tu ini pattern yang besar ini. Alright, ini adalah pattern kita boleh panggil. So pattern ni boleh jadi dua. Sama ada pattern ni akan jadi flag ataupun semi triangle. Kira jadi pattern ni boleh jadi wish. Sekiranya wish, pattern ni macam tu draw ni adalah wish. So wish pattern ni adalah very bullish. Tapi sekiranya pattern ni kita draw sebagai flag, sebagai triangle, kita akan macam ini. Kita ambil garisan orange ni sebagai dia punya trend line. Tu which kita akan draw macam ini. So ini petak ini akan menjadi pattern bearish. Tu which kita tengoklah price itu sekiranya break kawasan ini, dia break 30 dan buat solid candle maybe dalam 27-28 solid candle untuk daily, probably kita akan nampak lah price itu lebih ke bawah. So which is kalau break ke bawah itu expected price itu sampai ke mana. Sama juga tengok sini, kita tengok measurement ke hampir 20 ke bawah 20, which is adakah berlaku tak, which is expected hanya sampai dalam 26-20 je. Sebab apa, kita ada kawasan support. So which is kita tengoklah ke manakah pergerakan price. Dan kalau melakukan kenaikan, kita ada macam lah, kita masih lagi di kawasan tarik tali antara price, tak pasti lagi price tu nak ke mana. Dan sekarang kita hanya monitor kan, ialah macam juga kita masih lagi dalam kawasan 42 dan 30k. So price masih lagi boleh pimpah, mungkin sampai 30 gagal naik balik, gagal. Macam itulah kita selagi kita tak break 40 sampai 32. So kalau sekiranya break 30, kita akan monitor lah kita punya support. 30 ni akan menjadi resistance, 20 akan menjadi support. So expected untuk price bawah bermain di kawasan ni. Selagi price tak berada atas, kita melakukan kenaikan. Sekiranya price bawah 20, kita akan meneruskan melakukan bearish. So itu aja cara untuk market. So apa yang tu buat sekarang ni adalah Zul hanya tunggu aja. Zul ada pembelian dalam belakang-belakang ni. Sekiranya naik, Zul akan profit. Sekiranya melakukan ke bawah, Zul akan accumulate more Bitcoin lah. Which is cakap Bitcoin sekarang ni bukanlah macam tahun 2017 sampai 1 tahun 2 tahun lebih baru recovery. Zul expected untuk hujung tahun ni kita recovery lah. Sebab apa, kita ada intusi besar yang dalam Bitcoin. Contohnya kita ada MicroStrategy, Market Seller dah beli pun lagi 500 juta. And then dia ingat dia plan lagi nak beli dalam 1 bilion USD BTC. Rasa dalam kiranya price jatuh antara target 24, 20, 26 tu, baby dia akan beli lagi lah. Tu bisnis untuk price ni kita pergi ke 4 hours sikit untuk tengok lebih detail. Okay, 4 hours malam tu ada, ini adalah di 1 hour. 1 hour tu ada detect satu head and shoulder.
And then price target lah mau sampai balik link dengan kita punya sell line ni. So expected untuk hari ni probably akan berlaku kejatuhan lah. Dan kita ada Fibonacci last tarik support tu, price dah pun sentuh Fibonacci support kita dah melakukan skip bounce. So tengoklah adakah price itu berjaya bertahan ni melakukan naikan ataupun melakukan skip penurunan ke bawah. So expected untuk pattern ni kita masih expected bullish. Sebab apa? Pattern dah kembali balik ke kawasan bearish. So kita ada trendline kecil ni. Right, trendline kecil ni which is macam cakap kita berada di kawasan atas ni, kita nampak lah selalu data-data akan menunjukkan bearish, bullish. And then sekarang kita berada di bawah kembali. So tengoklah data-data pun, tengok market cap dominant pun kembali ke dalam data bearish balik. So which is expected untuk kita lebih kepada bearish kan ni. So kita tengoklah macam mana pergerakan price. Macam cakap untuk sekarang untuk BTC tu hanya monitor je, wait and see saja. Kita tak dapat buat nak trade, kalau nak trade leverage pun tak berapa cantik. Sebab apa? Kerana sideways, kita tak tahu ke mana arah pergerakan. Masih belum ada kekuatan market, sama ada market tu bullish atau bearish. So masih lagi tarik tali, masih lagi yang kata dalam kawasan wait and see lah bagi Zul. So which is apa yang expected Zul, sehingga price tu jatuh bawah lagi kita akan buy. Untuk secara long termnya kena kau nampak ada sikit pengurangan maknanya. Untuk pergerakan bearish, sebab apa juga ni swing high, lower low, higher low, probably kita akan buat lower low, which is apa yang menentukan kita adalah di kawasan 30k ni lah. Sekiranya price break 30k, which is kita tengok weekly pun akan break ke 50 MA. So which is kita akan dapat confirmation lah. So now masih lagi belum ada confirmation. So sekiranya anda nak tengok confirmation, please like, subscribe YouTube channel. So time by time Zul akan update anda di manakah confirmation, which is bila ada confirmation kita ada confirmation buy di bawah. Sebab apa? Kita ada limit kawasan-kawasan buy kita, tapi kawasan buy itu perlukan confirmation untuk market. Kiranya market itu break di certain point, dan Zul akan beritahu anda, dan kita akan set buy limit kita di kawasan bawah untuk buy untuk low price. Untuk share shoulder masih belum lagi sampai target. So expected ni, which is sekarang kita berada di kawasan di support ini. Sudah pun buat cantik pound dia, probably kita akan naik atas balik, which is tak pasti. Tapi macam cakap price tu boleh pergi ke mana aja sekarang ni. So tak expected yang banyak, which is kena kita pun berada di kawasan resistance ni. Price dah bounce ke atas, so tu very bad sign lah. Sebab apa? Macam cakap melakukan higher high, higher low, mudah expected untuk bounce ni. And kalau break kita pun ada pattern bearish, and then expected tu pun bawah. So expected tu lah price tu lebih ke bawah. So which is untuk minggu ni kembali bearish. Untuk minggu Julai, untuk bulan 7, adakah kita akan tambah lagi 1 bulan untuk bearish tu, which is kita dah pun 3 bulan, campur bulan ni probably 4 bulan lah. Which is macam cakap 4 atau 6 bulan ni mungkin kita akan bearish saja, ataupun market buat sideways je. Tapi ingat, kiranya market berada dalam sideways je ni, kita akan tunggulah kita akan ada pergerakan yang besar lah. Soon or later kita akan ada pergerakan besar, sebab inilah chart untuk chart yang lebih time frame yang lebih besar. So expected tu dalam mungkin hujung bulan ni, hujung tahun ni kita akan tengok pergerakan besar lah. Yang dari pergerakan besar tu Zul expected untuk bullish. So guys, Zul rasa itu saja untuk pagi ni. So sekiranya anda ada sebarang pertanyaan, please write di kolom komen. Dan sekiranya anda masih belum follow Zul punya Facebook, please follow Zul punya Facebook, link di description ni bawah. So sebarang request coin untuk anda, Zul boleh di request di ruangan komen Facebook, di ruangan komen YouTube, ataupun WhatsApp pula, message Zul di Facebook. Zul akan buat review market yang anda nak tengok lah. So guys, itu aja untuk pagi ni. Jumpa lagi malam nanti. Assalamualaikum. Bye bye. Everybody get your fucking hands up.